السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، السلام مفهوم، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم ذات معهد الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات إكيما فهم مستمعينا الكرام الأستاذ دكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، كيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجملة الجديدة التي تعلمنا هذا اليوم الفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya Bil Arabiyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Baiklah, semalam saya memperkenalkan ayat ghairu masmuhin. Ghairu masmuhin, dua perkataan membawa makna tidak dibenarkan. Ghairu masmuhin. Kataan pertama ghairu, tidak. Ghairu, ghain baris atas, ya tanda mati, ra baris depan. Ghairu. Kataan kedua masmuhin. Masmuhin, dibenarkan. Mim baris atas, sin tanda mati, mim baris depan, waw, waw mat, ha ha pedas baris bawah, tanwin. Masmuhin, ghairu masmuhin, dua perkataan, satu package membawa makna tidak dibenarkan. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat ghairu masmuhin dalam satu perbualan. Situasinya, perbualan di antara dua sahabat di mana mereka pergi ke museum tengok barang-barang antik. Jadi, perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, ma ajmala hadhihi at-tuhfata. Ma ajmala hadhihi at-tuhfata. Maknanya, cantiknya hiasan ini. Ma ajmala hadhihi at-tuhfata. Empat perkataan, ha? Cantiknya hiasan ini. Yang pertama, ma. Mim baris atas, alif alif mat. Ma ni nama dia, ma ta'ajubiyah. Ajmala, alif bertopi hamzah, baris atas, jim tanda mati. Mim baris atas, lam baris atas. Ajmala, ma ajmala, cantiknya. Hadihi, ini. Hadihi, ha-ha simpul baris atas, zal baris bawah, ha-ha simpul baris bawah. Hadihi at-tuhfata. At-tuhfata hiasan. At-tuhfata, alif lam ta shadda baris depan, atas tanda mati, fa baris atas, ta ta merbutah baris atas. Hadihi at-tuhfata hiasan ini, ya. Ma ajmala hadihi at-tuhfata, cantiknya hiasan ini. Sahabat kedua berkata, unzur faqat, al-lamsu ghairu masmuhin. Unzur faqat, al-lamsu ghairu masmuhin. Maknanya, tengok sahaja, sentuh tidak dibenarkan. Di sini ada dua ayat, ya. Yang pertama, unzur faqat, tengok sahaja. Unzur faqat, unzur, tengok. Alif baris depan, nun tanda mati, za baris depan, ra tanda mati. Unzur, tengoklah. Faqat sahaja. Faqat, fa baris atas, qaf baris atas, ta tanda mati. Unzur faqat, tengok sahaja. Ayat kedua, al-lamsu ghairu masmuhin, sentuh tidak dibenarkan. Tiga perkataan, ha? Yang pertama, al-lamsu, sentuh ataupun sentuhan. Al-lamsu, alif lam, lam satu lagi, syaddah baris atas, mim tanda mati, sin baris depan.
اللمسو، اللمسو سنتو. كتعسر اسنيا غيرو كمديان مسموحين، غيرو مسموحين دو بكتان مبawa معنى tidak dibenarkan. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Ghairu, ghain baris atas, ya tanda mati, ra baris depan. Masmuhin, mim baris atas, sin tanda mati, mim baris depan. Waw, waw mat, ha, ha pedas, baris bawah, dan min. Ghairu masmuhin, tidak dibenarkan. اللمسو غير مسموح. انظر فقط اللمسو غير مسموح. Tengok sahaja, sentuh tidak dibenarkan. Sahabat pertama bertanya, لماذا؟ لماذا؟ Kenapa؟ لماذا؟ Lam baris bawah, mim baris atas, alif alif mat. Zal baris atas, alif alif mat. لماذا؟ Kenapa؟ Sahabat kedua berkata, إذا انكسرت عليك أن تدفع ثمنها. إذا انكسرت عليك أن تدفع ثمنها. Maknanya, kalau ia pecah, awak kena bayar harganya. إذا انكسرت عليك أن تدفع ثمنها. Di sini ada 6 perkataan. Yang pertama, إذا, kalau. إذا, alif berkaki hamzah baris bawah, zal baris atas, alif alif mat. إذا. إن كسرت, ia pecah. إن كسرت, alif, nun tanda mati, kaf baris atas, sin baris atas, ra tanda mati, ra baris atas, ta tanda mati. إن كسرت. إذا كسرت, kalau ia pecah. Alaika, alaika maknanya awak mesti. Alaika, ain baris atas, lam baris atas, ya tanda mati, kaf baris atas. Alaika, okay, dua perkataan ala plus kaf. Alaika, satu package membawa makna wajib ke atas kamu. Alaika. An, alif bertopi hamzah baris atas, nun tanda mati. An di sini tiada makna, tiada makna, fungsinya ia menggabungkan alaika, wajib ke atas kamu, dan fi'il tadfa'a, perbuatan tadfa'a. Tadfa'a maknanya awak bayar. Tadfa'a, ta baris atas, dal tanda mati, fa baris atas, ain baris atas. Alaika an tadfa'a maknanya wajib ke atas awak bayar. عليك أن تدفع. Dan perkataan terakhir ثمنها. ثمنها harganya. ث baris atas, mim baris atas, nun baris atas, ha ha simpul baris atas, alif alif mat. ثمنها. ثمنها gabungan dua perkataan. Yang pertama ثمن harga, dan ha ha simpul plus alif alif mat. Ha tu maknanya nya. Nya ni rujuk pada hiasan. Thamanaha. Izan kasarat alaika an tadfa'a thamanaha. Ma ajmala hadhihi tuhfah. Cantiknya hiasan ini. Unzur faqat al-lamsu ghairu masmuh. Tengok sahaja. Sentuh tidak dibenarkan. Limadha? Kenapa? Izan kasarat alaika an tadfa'a thamanaha. Kalau ia pecah, awak kena bayar harganya. Baiklah, perbualan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki. Kalau mereka perempuan, ada beberapa perubahan. Yang pertama, umur, tengoklah. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau cakap dengan perempuan, kita kata umuri, umuri. Perubahan kedua, alaika, wajib ke atas awak. Alaika. Ini pun untuk lelaki. Ha, kalau untuk perempuan, kita kata alaiki. Alaiki. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Muna Jasman. Muna Lanti Musaidah. Ustaz Dr. Musaidah. Ma ajmala hadihi tuhfa. Unzur faqat. Al-lams ghairu masmuh. Limadha?
إذا انقصرت عليك أن تدفع ثمنها. ما أجمل هذه التحفة! انظري فقط، اللمس غير مسموح. لماذا؟ إذا انكسرت عليك أن تدفعي ثمنها. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم، شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة الدبر بس أنا.